um kalau anda mempunyai aplikasi ataupun memudahkan tujuan anda menggunakan lesen ya yang boleh yang boleh disimpan secara digital ini antara salah satu daripada inisiatif untuk memastikan agar tujuan pendigitalan itu memudahkan pengguna dan juga pemandu jadi kita bercakap berkenaan pendigitalan JPJ dan pada ketika ini mendapat sambutan yang menggalakkan daripada pemandu dan juga pengguna bercakap lebih lanjut berkenaan perkara ini adalah bersama dengan saya yang berbahagia Datuk Ros Piagostaha Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia apa khabar Datuk terima kasih sama berpuasa. Datuk, uh, peralihan ya kalau kita lihat pendigitalan, pembaharuan uh, lesen kenderaan motor dan juga lesen memandu secara digital ini Datuk. Uh, saya juga dah simpan secara digital ini Terus, di telefon bimbit dan juga di files. Jadi apa respon orang ramai pada ketika ini Datuk? Alhamdulillah, sekarang sambutannya hmm. sangat menggalakkan. Ya. Daripada lebih kurang 16.7 juta. Hmm pemegang lesen memandu. Okey. 8.5 juta telah menggunakan aplikasi MyJPJ. Hmm. Alhamdulillah, dia menunjukkan 50% pengguna telah menggunakan MyJPJ. Ini satu petanda yang baik. Hmm. Saya menjangkakan dalam akhir sehingga tahun akhir tahun 2024 ni, itu okay. boleh jangkau sehingga 70% penggunaan oleh pengguna. Ya. Yeah. Itu satu petanda yang baik daripada 16 juta 16.7 juta. Mhm mm mhm mhm. Ya, yeah, uh, tetapi uh, yang berbagai, Datuk, mm um, tidak semua uh, boleh kita katakan masih ada lagi uh, sebahagian uh, kecil masyarakat kita yang uh, kurang mahir dalam IT ataupun digital. Untuk menyelesaikan isu ini, apa yang dilakukan oleh JPJ kerana ada yang mungkin masih uh, uh, menyangkakan uh, pendaftaran ataupun uh, lesen itu dan juga uh, kenderaan itu perlu menggunakan secara fizikal. Faham? Hmm. Uh, kita dalam keperbagaian eh masa yeah. kita pelbagai, latar belakang akademik, latar belakang ekonomi dan sebagainya. So hmm. mereka ni ada latar belakang yang berbeza. Yeah. Untuk tujuan itu kita cuba tangani mereka melalui keadaan berfasa, berperingkat-peringkat. Saya selalu pecahkan mereka kepada tiga kumpulan. Hmm. Satu kumpulan yang ready now. Ready now ni anak-anak muda kita lah. Jadi generasi generasi muda ni umur dalam 35 tahun ke bawah ni dia dah ready now. dunia dia dengan dengan digital okey lahir-lahir dan dibesarkan dalam digital yeah. dah pakai dah pergi pasal malam pakai gadget dan sebagainya tak ada buat duit pun mm hmm dan kedua ialah kumpulan yang 50 20 mm. macam sayalah umur 50 tahun ke atas 50 50 ni kalau ada digital bagus kalau nak bagi fizikal pun okey juga mm. 50 50 dan yang akhir sekali yang Nono -no lah. Kumpulan Nono -no ni maknanya dia memang tak langsung tak boleh menggunakan digital ini. Okay. Terutama sekali satu disebabkan oleh lokasi. Hmm. Yang ruang lingkup mereka tak meliputi jaringan kita internet. Atau yeah. luar dua bandar dan sebagainya. Dan satu lagi yang mereka selalu pulang alik keluar negara. Ada setengah-setengah negara yang masih belum boleh terima kita punya digital. Hmm. So kumpulan ini kita pecahkan dan kita all out untuk 100% yang kumpulan generasi muda. Yang ready now tu kita go 100%. Yeah. Kita pergi 100% untuk ready now sebab mereka ni dah dah biasa dengan digital. Hmm. Hidup mereka dengan digital. So tak ada satu masalah pun. Hmm. Yang kita nak fokus sekarang ialah kumpulan yang 50-50. Kumpulan 50-50 ni kita kena perlahan-lahan -lahan didik dan sediakan mereka. Hmm. Supaya mereka menyambut dan mereka jadi kita punya apa kita panggil duta menyebarkan kepada orang lain. Ya. Dan kumpulan yang ketiga ni kita faham ya. yang nono -no ni mereka memang langsung tak boleh mengikuti perkembangan digital sekarang ni. So ya. kita secara beransur-ansur ya. mendidik mereka dan kita adakan satu pendekatan baru dalam keadaan kita maju ke hadapan, kita adakan juga satu pilihan untuk mereka. Ya. Masih gunakan juga yang fizikal dan kita perkenalkan slip pembaruan ya. yang kena dilihat bersama-sama dengan lesen membantu mereka. LM. ya um saya teringat apabila ada yang berjenaka uh, boleh tertinggal wallet tetapi hmm. tidak boleh tertinggal telefon bimbit Betul. akan sanggup berpatah balik ke rumah Betul. kerana situasi sekarang ini telefon bimbit sudah menjadi suatu perkara yang dilihat amat mustahak dalam kehidupan seharian dan ya. juga pergerakan seharian. Ya. Uh, tadi yang berbagi Datuk sentuh berkenaan tentang uh, kertas yang diberikan ya. dan ada yang mempertikai ya, kertas keselamatan ketika pembaharuan lesen yang dilaksanakan. Uh, memang benar kononnya langkah kerajaan untuk mengurangkan kos dan berjimat namun ada yang masih tidak memahami. Jadi proses pembaharuan ini apa penjelasannya Datuk? Dia macam ini, saya umpamakan macam kita naik kereta ke api laju, singkang ya. laju. Kita nak menuju satu tempat yang kita panggil sebagai negara maju. Ya. Yeah. Kita gunakan Shinkansen cepat. Hmm. Tapi dalam masa yang sama, kita tahu ada penumpang-penumpang yang tak boleh lagi. Hmm. So untuk tujuan itu, kita sebenarnya melonjak ke depan ni. Jauh melonjak ke hadapan, menggunakan digital. Mm. Tak payah pakai lagi fizikal dan sebagainya. Dalam masa yang sama, kita tak boleh meninggalkan mereka yang masih lagi bertatih-tatih dengan digital. Hmm. Sebab itu kita sediakan slip. Okay. Tindakan kita keluarkan slip pembaharuan tu bukan mengundur ke belakang. Okey. Ada orang kata kita mengundur ke belakang macam yeah. tahun 90-an kita pakai slip. Slip itu bukan lesen itu ya. Betul. Hmm. Dia kena datang sekali dengan lesen okay. slip tu. Maknanya maknanya slip. Jadi slip tu bukan tujuan untuk lesen. Hmm. Dia untuk membantu kumpulan yang masih belum boleh dipergi pergi digital. Okay. Dia ada slip yang tu. Sebenarnya slip ni seterusnya saya bagi tahu. Dia seolah tak ada tak ada sembarang makna yang signifikan. Okay. Kalau kita duduk tepi jalan pun ditahan oleh polis ataupun JPJ, mm -hmm. tak perlu keluarkan apa-apa pun. Okey. Slip tu. Mm -hmm. Sebab semuanya ada dekat kita punya gadget. Mm -hmm. Sama ada sendiri gadget sendiri ataupun yang dimiliki oleh oleh JPJ dan polis trafik polis Okey. Tak perlu pun pamerkan apa-apa. Tak perlu pamerkan road tag, tak perlu pamerkan lesen pun. Hmm, hmm, hmm. benda itu sudah semua berada dalam sistem tapi biasalah yang saya kata tadi kan kumpulan yang ini masih lagi nak ada nostalgia dengan fizikal mereka hmm. nak pakai juga fizikal yang tu. So kita bagi dalam bentuk slip hmm. yang lebih kosnya lebih rendah tapi hmm. kita tak perlu dengan kualiti lah dan keselamatan hmm. ada 12 ciri-ciri keselamatan dalam uh, slip itu yeah, yeah. tak ada masalah dari segi keselamatan uh -uh. Uh, dimaklumkan juga uh, ada pengenalan untuk rebat RM5, Dato. Betul. Apa yang istimewanya? Betul. Yang istimewanya, ribet RM5 ini ya. diperkenalkan oleh kerajaan untuk menggalakkan mereka menggunakan digital. Hmm. Mereka yang membuat pembaruan lesen memandu, mereka akan dapat ribet RM5. Okey. Kalau pemandu uh, uh, kereta lesen, eh, lesen kereta dia selalunya RM30 ringgit untuk hmm. satu tahun. Okey. So kerajaan bagi rebate RM5 maknanya dia cuma perlu bayar RM25 saja. Hmm. Sebagai galakan untuk mereka bersama-sama mengimarahkan kita punya pendigitalan ini. Mudah-mudahan galakan ini boleh melebar luaskan kita punya penggunaan digital di kalangan hmm. kita punya pemandu. Mudah-mudahan. Hmm. Itu salah satu kaedah yang kita buat selain daripada kaedah-kaedah lainlah. Hmm. Yang berbagi Datuk, um, berkenaan juga tentang lesen memandu ini, uh, saya teringat uh, dahulu ada suatu respon atau pengumuman berkenaan memanjangkan tempoh bagi pembaruan hmm. ya, lesen memandu. Yep. Kebiasaannya kita tahu ada certain tempoh dan selalu uh, mereka ataupun pemandu menggunakan setahun, dua yep. tahun, yep. tiga tahun dan sebagainya. Jadi apa keputusan pihak JPJ atau kerajaan untuk memanjangkan tempoh bagi lesen memandu? Itu pun salah satu langkah Hmm. ...kita untuk menggalakkan mereka pergi pada digital. Okay. Di mana mereka yang membaruhi lesen untuk tempoh 10 tahun... Hmm. ...dibenarkan untuk melanjutkan tempoh hingga 10 tahun... ...dengan diskaun satu tahun. Maksudnya hmm. kalau mereka perbarui lesen mandu mereka... ...untuk tempoh 10 tahun, mereka hanya bayar untuk yang 9 tahun saja. Hmm. Itu sebagai satu galakan untuk mereka pergi digital... ...dan mereka tak perlu lagi risau bila nak tamat tempoh dan sebagainya. Ya. Yeah. Kan? Itulah perkara-perkara yang kita cuba bangunkan dan kita ilhamkan supaya digital ini akan terus dapat dilaksanakan dari semasa dan rata-rata mereka sangat seronok menggunakan digital ini. Ya, ya. Terutama sekali generasi-generasi muda lah. Ya, uh, sudah tidak ada lagi alasan ya datuk ya untuk uh, ya kita mengatakan oh saya uh, tidak dapat membuat pembaruan lesen memandu atau apa jua yang berkenaan tentang lesen kenderaan dan sebagainya. Kerana ketika ini kita sudah beralih ke arah digital. Ya. Jadi, apakah antara platform dan juga uh, saluran yang boleh digunakan oleh masyarakat untuk memperbaharui secara dalam talian dan bagaimana efisien dan keberkesanan pembaruan secara dalam talian itu datuk? Saya selalu bercerita dengan kita punya apa ni pemegang pengal lesen, yeah. pengguna-pengguna kita orang ramai di luar sana. Mm. Saya selalu ceritakan tentang ada dua adik-beradik kembar duduk satu rumah. Mm. Seorang nak pergi ke JPJ, seorang lagi duduk kat rumah aja. Yeah. Seorang yang keluar rumah ni terpaksa mandi, gosok gigi, keluar rumah, mm dengan tol, dengan jam, traffic light, semua sebagainya. Yeah. Cari parking tak jumpa, kemudian queue untuk nombor giliran, kadang-kadang habis, ambil masa lebih kurang 4 hingga 5 jam untuk selesaikan satu urusan. Yeah. Yang adik kembar dia pula, duduk kat rumah, tak payah gosok gigi pun, mm. tak payah mandi pun. Duduk atas katil, pegang dia punya handset, renew dia punya lesson mandu, dalam masa 4 minit selesai. Yeah. Yang abang dia tadi keluar 4 jam, 5 jam, baru selesai. Yang adik dia duduk atas katil, 4-5 minit selesai. Itu perkara-perkara yang kita bangunkan supaya memudahkan orang ramai. Yeah. Tak payah pergi lagi ke kaunter-kaunter JPJ, beratur panjang, sesak dan sebagainya. Dapat jimat kos, dapat jimat masa dan lebih efisien. Yeah. Itu yang cuba kita nak tunjukkan dalam pendigitalan kita ini. Mm -hmm. Memudahkan masyarakat sebab masyarakat sekarang nak cepat, yeah. nak pantas, mm. nak cekap nak kurangkan birokrasi dan sebagainya. Inilah perkara-perkara yang kita cuba bangunkan saluran-saluran pilihan bagi mereka. Ya. Yeah. Tapi kita tak menghalang untuk mereka datang ke kaunter. Okey, kita Masih. tidak menghalang. Masih pergi kaunter tapi kita bagi peluang bagi mereka yang nak cepat dan sebagainya pakai digital. Lebih mudah. Ya, yeah, ya. Yeah. Mudah simpan. Dulu orang komplain kata dekat dompet banyak sangat kad. Penuh, tebal dan sebagainya. Penuh. Sampai kembung pun kan. Jadi sekarang tak payah. Semua dalam kita punya digital. Hmm. dulu orang komplain sebab kita pakai pelekat road tag. Hmm. bila kita buka sekarang nanti tercabot. kan dia terkoyak hmm. kalau terkoyak nanti kita nak suci bersih susah dan sebagainya sekarang tak perlu Mm. tak perlu tunjuk pun tak perlu pamer pun. Jadi yeah. cermin kita dia bersih ya cantik. Mm -hmm. Itulah perkara-perkara kita cuba bangunkan melalui digital, mudah-mudahan mm -hmm. dapat sambutan daripada masyarakat. Ya. Yeah. Uh, Sepenggal lagi Datuk uh, menjelang musim perayaan ini pastinya pesanan daripada PDRJPJ supaya memperbaharui apa jua uh, dokumen-dokumen berkaitan lesen memandu, uh, lesen kenderaan dan sebagainya ataupun cukai dan sebagainya supaya memastikan di sekatan jalan raya ataupun ada pemeriksaan nanti tidak berlaku sebarang inconvenience ataupun kesukaran bagi pemandu dan juga pengguna betul, itu. kita rata-rata faham waktu musim-musim perayaan ini hmm. jalan selalu jam yeah. sesak, kenderaan banyak dan sebagainya hmm. jangan sebagai kita punya tindakan itu menyebabkan kesesakan itu bertambah yeah. bila kita tak ada dokumen dan sebagainya terpaksa berhenti di tepi, ditahan dan sebagainya disaman dan sebagainya, waktu hmm. itu perlukan duit yang banyak lepas itu lepas keluarkan pula saman dan sebagainya rugi, yeah. elok kita buat secara proper bayar lesen kita RM30 saja kalau disaman hmm. jadi 300 agaknya hmm. kan begitu juga dengan disim sim lainlah hmm. memandu laju dan sebagainya saya mohon supaya masyarakat kita membarui kita punya dokumen semua lengkap sekarang yeah. tak ada alasan dah untuk tak baharui sebab semua ada di depan mata hmm. di hujung jari end to end tak hmm. tak mudah tak susah dah sekarang tak perlu dah ada alasan kata susah nak pergi JPJ orang ramai tak ada transport dan sebagainya semua di hujung jari saja yeah. so gila gunakanlah kemudahan-kemudahan ini untuk tujuan ke Rumah Selatan kita supaya kita dapat mengoptimumkan kita yang masa, dapat jimat uang ya. dan sebagainya. Supaya uang itu dapat dialihkan ke tempat-tempat lain yang lebih lebih insya insyaAllah. InsyaAllah. Allah. Insya Allah. Uh, gunakanlah uh, aplikasi secara digital ini dengan bijak dan juga pastikan kita cakna berkenaan wang digital yang disediakan oleh pihak Jabatan Pengangkutan Jalan dan juga pihak berkuasa lain. Terima kasih yang berbagi Datuk kerana bersama kami. Terima, terima, terima kasih uh, uh, pihak Jabatan Pengangkutan Jalan kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Kita